you want to take the whole credit, take it. To me, 4 juta bangsa Johor mendapat manfaat daripada usaha itu. Itu yang paling penting menurut saya. Saya tak dapat kredit pun tak apa. Assalamualaikum dan selamat datang ke episod ke-200 Luar Sekejap bersama dengan saya KJ. Saya Syaril Hamdan. Selamat kembali Syaril. Saya tahu Syaril berada di perantauan dan juga di luar negara dalam seminggu dua ni, dan macam-macam telah pun berlaku. Saya tak pasti Syaril sempat mengikuti episod yang 199 saya dengan Kian Meng. Ada ulasan berkaitan dengan beberapa pengumuman yang telah menggegarkan politik tanah air, terutamanya yang berkaitan dengan negeri Johor, respons daripada Pakatan Harapan dan juga perkembangan-perkembangan yang lain menjelang pembukaan sesi parlimen yang akan datang, seorang ketua pembangkang yang baru. Mungkin rumusannya sekali lagi seperti mana yang saya sebut dalam episod yang lepas bersama dengan Syaril, dia bahang pilihan raya tu semakin panas lah, semakin panas, dan saya nampak kalau tidak pilihan raya umum tahun ini, sekurang-kurangnya ada beberapa pilihan raya negeri yang akan berlangsung dan yang akan mencorakkan apa yang mungkin berlaku pada pilihan raya umum yang akan datang. Kerapuhan dalam kerajaan Pakatan Madani itu semakin jelas dan tak dapat diselindung ataupun dinafikan. Sama ada PMX mampu untuk bertahan atau sengaja tidak mahu memanggil pilihan raya awal, itu menjadi persoalan besar lah untuk 2026. Tapi kebarangkalian PRU 2026 tu saya rasa semakin lama semakin besar. You think so? I think so. Dengan parti bersama yang sudah tentu merupakan ancaman besar untuk semua, tetapi terutamanya untuk PKR dan base PMX. Adakah dia nak tunggu bagi masa untuk Rafizi dan lain-lain melangkah lebih kukuh, ataupun dia nak buat cepat sebelum benda diselesaikan agihan kerusi dengan parti muda kalau benda tu berlaku? Tak dipersetujui lagi. Mungkin itu antara pertimbangan taktikal oleh PMX. Tekanan dalaman dari DAP sendiri yang saya rasa juga tak boleh dinafikan, apatah lagi dengan keputusan dan pengumuman-pengumuman tertentu dalam Barisan Nasional yang juga telah diulas dalam episod sebelum ini. PMX kena mengimbangi antara dinamika politik tempatan yang dirumuskan tadi oleh Syaril dengan keadaan eksternal ataupun keadaan luaran. Ada satu interview yang menarik seminggu lepas daripada saudara Noor Hisham, pengarah ekonomi di Pejabat Perdana Menteri, yang mana beliau telah melukiskan satu keadaan yang agak genting lah, agak bahaya untuk kita menghadapi, terutamanya dalam sebulan dua nanti, apabila krisis tenaga dunia yang sekarang ini banyak tertumpu kepada krisis harga sumber tenaga, terutamanya minyak dan gas, akan menjadi krisis bekalan, supply crisis, yang membawa kepada kesan sampingan ataupun satu efek domino, bukan hanya kepada bekalan tetapi juga kepada sektor-sektor ekonomi yang akan dan terpaksa mengurangkan pengeluaran ataupun output disebabkan tidak ada apa-apa feedstock, tidak ada supply dan juga supply chain dari segi bahan tenaga api dan sebagainya. So itu juga mungkin menjadi perkiraan PMX bahawa jika pilihan raya tidak dapat dibuat sebelum krisis yang kita melihat hari ini menjadi lebih runcing, menjadi lebih dahsyat, maka ada juga pemikiran untuk menangguhkan ataupun untuk memastikan bahawa parlimen ini pergi sampai ke hujung hayat dia
tak perlu buat pilihan raya sekarang, sebab kalau betul-betul krisis ini akan menjadi lebih teruk dalam sebulan dua, saya rasa itu bukan timing yang sesuai untuk diadakan pilihan raya umum berbanding dengan pilihan raya negeri, di mana mungkin perkiraan pengundi itu sedikit berbeza dengan apa yang sedang berlaku di dunia yang boleh membawa kesan kepada ekonomi nasional. So saya faham bahawa to do it now is better, mungkin disebabkan dia tak nak Rafizi dan juga bersama menjadi lebih kuat, sebab market yang Rafizi kejar ni kurang lebih sama market ataupun base yang ada untuk Pakatan Harapan. That's what you said just now. Tetapi pada masa yang sama, if things really get really bad to worse in the next 1 or 2 months, isn't it better to ride it out and wait until next year? I mean, at least inilah persoalan-persoalan yang bukan hanya ditanya oleh pengundi dan juga rakyat Malaysia secara umumnya, tetapi ini soalan yang kita dapat daripada pelabur, daripada pengurus kewangan. Saya rasa Syaril pun biasa dengar dan juga ditanya soalan yang sama juga, sebab mereka nak cuba tahu risiko sovereign kita di tahap mana. Mungkin yang menjadi persoalan paling asas kerja ialah pandangan kita masing-masing, apakah insting PMX. Dan benda ni bukannya kita boleh tahu daripada kenyataan mutlak dia, sebab dia tak pernah sebut sangat. Tapi kalau saya nak agak, insting dia adalah tak nak buat pilihan raya awal lah. Mungkin sebab biasanya incumbent takkan nak panggil awal. Cuma incumbent tertentu je nak panggil awal lah. Tapi incumbent di peringkat persekutuan setakat ini tak ada rasa nak panggil awal, saya rasa. Dan because of that instinct, dia akan guna pelbagai hujah yang ada asas tentang kegawatan ekonomi ataupun risiko dan sebagainya. But ultimately actually what does he want? Kalau dia nak, dia ada siri hujah dia. Kalau dia tak nak pun ada siri hujah dia. But I guess the other question, soalan kedua ialah, is it really up to him? Yes, in some way, sebahagian besarnya adalah terpulang pada PMX, tapi bergantung pada faktor-faktor yang bukan dia. Faktor parti dalam pakatan dia, faktor apa yang dimahukan oleh rakyat di bawah, apa yang mungkin institusi-institusi lain kehendakkan. Jadi benda semua itu bukan 100% bawah kawalan. Sure. Saya nampak the big question I think for a lot of people, not just bukan hanya rakyat Malaysia tetapi orang yang melabur di sini yang minat dengan kedudukan Malaysia sebagai satu destinasi pelaburan, adalah sama ada kerajaan yang ada pada hari ini boleh tahan sampai ke hujung hayat parlimen tahun depan. I think for PH, saya tak pasti sama ada apa yang diumumkan UEC baru ni adalah enough to placate DAP. Sebab DAP kalau tak silap saya bulan 6 ni ada EGM nak menentukan sama ada dia stay ataupun tidak dalam kerajaan perpaduan. Dan macam Syaril katalah, it's not entirely up to PM. Antara faktor penting adalah DAP sebab itu adalah komponen paling besar dalam Pakatan Harapan. So whether or not UEC punya pathway, saya tak sebut recognition, pathway adalah cukup untuk placate DAP just to stay sehingga tahun depan, remains to be seen lah. So I mean that's interesting. Any other reflection sebelum kita masuk ke inti episod 200 ni, tentang 200 episod dah? I mean refleksi mungkin satu lagi adalah di belah pembangkang lah, pembangkang sekarang ni, sebab kita belum lagi jelas apa yang akan berlaku di sana. Ada beberapa soalan yang belum lagi dijawab, apa akan berlaku kepada tim riset. Saya tak pasti Syaril sempat tengok ke tidak, tapi hari ni muncul akaun media sosial riset. Tak sempat ada. Saya dapat mungkin sebab dia repost oleh Wan Ahmad Faizal. So dia masuk dalam feed saya lah. KJ memang follower besar. Saya follower tegar Wan Ahmad Faizal. So tiba-tiba ada riset, ada 2 posting so far. Riset itu apa, dan dia nak introduce lah dia punya branding, sebab saya rasa riset mungkin rasa tercabar, tertenggelam oleh bersama. Macam kita guna analogi dengan On Camping, F1 qualifying round, semua dah ada pole position.
Lepas tu tiba-tiba kereta bersama masuk daripada pit stop, tapi kereta reset belum reset lagi. Belum reset lagi. Belum dibina lagi. So kita menunggu apa akan berlaku kepada tim Datuk Seri Hamzah dan kesannya kepada Perikatan Nasional. Anyway, seperti mana yang kita janji pada episod ke-200 ini, ini kita ada tetamu yang sangat-sangat hebat, sangat-sangat istimewa. Bukan tetamu yang saya rasa ramai yang menjangkakan itu kita menjangkakan bahawa the president sendiri akan datang, tetapi mungkin kita hold dulu. And if we call this even a second prize, it's a very good second prize. It's not even a second prize lah. This is not consolation. This is actually something that we wanted for a long time. Dah lama dah kita jemput tetamu kita pada yang kita ada pada hari ni. Dan kalau saya boleh sebut sikit sila. KJ akan jelaskan ataupun umumkan tetamu tersebut, tapi individu ini juga saya scroll lah kat WhatsApp saya dengan dia ni, dan pada 28 Januari 2023 KJ tahu tak apa tak tarikh 28 Januari 27 dan 28 Januari 2023 saya kena pecat. Kita dua-dua kena buang lah, keluar lah kan. Dan bukan antara pemimpin kanan selain daripada kawan-kawan dalam pemuda yang WhatsApp saya dulu. Dia WhatsApp dia macam ni. Salam bro, my thoughts and prayers are with you. Speaking dia ni. Salam bro, my thoughts and prayers are with you during these trying times. May Allah Subhanahu Wa Taala grant you iman and sabar always. Hope to catch up with you soon. Jadi individu ini it's taken a long time to catch up. We've caught up over the years, over the years and months. Tapi individu ini juga yang antara paling awal lah memberi message sokongan dan persahabatan pada ketika yang sedikit gelap dalam kehidupan kita. Episod kali ni agak nostalgic bagi saya sebab kedua-dua individu yang duduk bersama dengan saya ni adalah dua tokoh yang pernah bersama dengan saya dalam Pemuda UMNO. Waktu saya Ketua Pemuda UMNO Malaysia, penggal kedua, saya telah lantik Syaril jadi Exco Pemuda, menjaga Biro Profesional Muda. Seorang lagi tetamu kita, dia menang. Tapi dia tak sokong saya bila saya bertanding naik Ketua Muda tau. Ya, dia sokong seorang lagi. Boleh tanya, boleh ungkit nanti. Ni banyak benda dia ungkit ni. And of course, ialah sebagai seorang Ketua Pemuda, and of course seeing you guys come through the ranks with me, because I feel sense of pride, of course, apa yang Syaril telah capai. Tak boleh tak terbanding lah dengan yang tetamu ni. Of course, the different achievements. Now you're doing your own thing, which is good. Tetapi seorang lagi yang kita nak kenalkan dalam sekejap lagi nanti, seorang yang telah pun melalui, I think, not just through me but also mentorship before that with other leaders, in particular Datuk Seri Syamuddin Tun Hussein, and of course kita rasa begitu bangga lah dengan pencapaian beliau and where he is right now. So saya rasa ramai pun dah boleh teka dah siapa yang saya maksudkan. Tetamu khas kita pada hari ini tidak lain tidak bukan yang amat berhormat Datuk On Hafiz bin Ghazi, Menteri Besar Johor Darul Takzim. Assalamualaikum MV, apa khabar? Waalaikumsalam Chief. How are you? Saya tak tahan nak gelak tadi. I know. I mean, especially because we're amongst friends, right? And a lot of things will be let loose dalam podcast ini. Tapi sebelum itu, Ken, saya bagi sedikit background untuk pendengar dan penonton kita di KS. Saya rasa orang Johor sangat-sangat familiar lah dengan MB, dengan Dato' On. Mungkin di peringkat nasional, ada yang mungkin not so familiar, but of course I think to me he is a national leader. Datuk On Hafiz adalah seorang ahli politik yang pernah, latar belakang politik dia, beliau pernah menjadi seorang adun di Dun Macap sejak Mac tahun 2022, Ketua UMNO bahagian Simpang Renggam, tetapi sebelum itu pernah menjadi Exco Pelancongan Belia dan Sukan di bawah pentadbiran Datuk Hasni Muhammad.
adun layang-layang sebelum itu tahun 2018 hingga tahun 2022. Sebelum itu setiausaha politik kepada Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein. Itu yang saya maksudkan itu. Probably your first mentor in politics. Exco Pemuda UMNO di bawah saya pada tahun 2013 hingga 2018. Dan but he's not a career politician. Beliau pernah adalah accountant bertauliah, pernah berkhidmat di PwC dan juga pernah menjadi CEO kepada beberapa syarikat-syarikat swasta. Jadi a wealth of private sector experience before he make the plunge into politics. And of course, saya rasa tidak lengkap kalau saya tak sebut, of course, his family lineage. Beliau adalah cucu kepada almarhum Tun Hussein On, Perdana Menteri Malaysia yang ketiga, cicit kepada Datuk On Jaafar, Presiden UMNO yang pertama, dan of course moyang buyut beliau adalah Menteri Besar Johor yang pertama, Datuk Jaafar bin Haji Muhammad. Of course you come from this great lineage, but I will say that your accomplishment is yours and because of you. I always need to say that. Of course the family lineage is important. I'm sure you're proud of your family, but I've followed you since you were a very, very young guy, like, together with me, and where you are today is because of you, MB. Tanya. Okay, let's start with I don't know. You want to start? You seem to have a lot of beef with dengan MB ni. You gotta learn to let go. Go for it lah. Just to be clear, sebab kadang-kadang jenaka ni tak translate kepada kamera. This is really among friends. Tapi memang kita suka mencuit lah. Dia memang antara sifat persahabatan ni, kita boleh cuit. Jadi satu benda kalau ala-ala nak cuit tu, saya ada satu misteri dalam kehidupan. Yang tak terjawab lagi lah. Sebab waktu 27 dan 28 Januari yang menjadi asas kepada Keluar Sekejap ni, episod ke-200 kerja, kita kena ingat asas kita. Kita kena ingat kita datang dari mana. Kita datang daripada tarikh 27 dan 28 Januari 2023 tersebut. Yelah, sampai hari ni memang tidak ada penjelasan ataupun sebab rasmi kenapa KJ dipecat, saya digantung. Tapi barangkali ia berkenaan dengan posisi kita dengan Presiden UMNO pada ketika itulah. Posisi pada ketika itu. Saya minta untuk Datuk Seri Zahid letak jawatan sebagai mengambil tanggungjawab atas prestasi PRU. Tapi KJ tahu tak, saya hanya pemimpin kedua untuk cakap benda tu. Pemimpin pertama untuk cakap benda tu adalah Datuk On Hafiz. Tapi yang kena gantung saya, dia tak kena gantung, tak kena pecat. Adakah kita tahu kenapa? Mungkin tetamu kita boleh jelaskan kenapa. Saya rasa masa tu saya banyak berdoa. Oh, okay. Jawapan A. Tak cukup doa, jawapan aku. Dan masa ula-ula yang saya mungkin dipecat juga, saya telah mendapat nasihat daripada kebawah tuanku Sultan Johor dan juga pemangku Sultan. Dia kata, Datuk, awak anak muda dan mungkin awak terlanjur dari segi tutur kata, and it's okay to apologize. So nasihat tuanku dan juga pemangku masa tu, go and see your president, because we have a state to run. So on that advice, saya telah pergi berjumpa dengan Yang Makmumat Presiden Datuk Zahid, and I apologize, if I had hurt his feelings. And alhamdulillah, on top of the doa, I did apologize to him if I did hurt his feelings in any way. Then alhamdulillah, I think he forgave me. And now in terms of party relationship, getting things done within the party, I think that is water under the bridge. And saya bersyukur because at the end sekarang pun KJ is back, dalam keluarga UMNO. Syaril masih lagi still holding that grudge, tak boleh nak masuk balik UMNO. No grudge. No grudge.
Joking. But we pray and hope that one day you can come back to UMNO. Separate conversation off camera. dia kalau di Johor istilah untuk pembangkang adalah pengimbang. Ya. Pengimbang kan, bukan pembangkang. Pengimbang. So, kita kena ada pengimbang. Banyak sangat komen kat KS ni kata, KS tak best lah lepas KJ masuk balik UMNO. So we have to keep him there. Balance. Saya masih lagi tengok KS buat Syaril, okay lah. So, pengimbang. Kalau dia pun masuk, habis lah KS. Kita pun lingkup lah. Anyway, nak serius sikit. Balik kepada March 2022. Apabila Dato' On mengangkat sumpah sebagai Menteri Besar. Saya rasa kita mula kat situ lah. Baik. Ya, cerita ni kita mula kat situ. Masa tu MB Dato' On baru selesai pilihan raya. Pindah daripada layang-layang ke Macap. Yes. And won. But as we all know, pada pilihan raya negeri Johor tahun 2022, siapa yang menjadi, dan kita semua tak berapa suka istilah ni, tapi siapa yang menjadi calon Perdana Menteri ataupun poster boy untuk Barisan Nasional, MB, calon Menteri Besar dan juga poster boy untuk MB bagi Barisan Nasional untuk pilihan raya negeri Johor tahun 2022 adalah penyandang, iaitu Datuk Hasni Mohamad. Menang pilihan raya, Barisan Nasional menang 40 kursi daripada 56, satu keputusan yang agak baik. Sangat baik. And then tiba-tiba nama Datuk pula naik sebagai Menteri Besar. Saya rasa Datuk pun tak sangka masa kempen pilihan raya. I went down to help you and in Macap. And I don't think we were even talking about it then, kan? Kita masih lagi beranggapan bahawa kalau menang, Datuk Hasni akan jadi Menteri Besar. Mungkin MB boleh ceritakan sikit what actually happened? I think to answer that question, Chief, you asked the same question kepada KMJ. I think that story, that is the answer when it comes to why I became MB. Tapi macam Chief kata, saya tak sangka. Dan saya ingat lagi. And you were not lobbying for it? No, I was not. Yeah. Saya ada berangan. Saya berangan nak jadi Exco Perumahan dan Kerajaan Tempatan. Ada, because that was the senior Exco position yang saya nak belajar. And then banyak touch point dengan rakyat. Betul. Jadi a day before saya angkat sumpah, I got a call from Istana. Dan masa tu saya kat kampung. Dekat kedai makan, tengah makan asam pedas. I got a call. Dia kata, Datuk, esok bersedia datang Istana untuk angkat sumpah sebagai Menteri Besar. I can never forget that day. First thought? Apa dia? First thought? After the phone call, Chief, I looked up into the sky and I started crying. Because the burden I felt, the responsibility of having to carry, the responsibility of looking after 4 million people was a very big responsibility, and it is a burden I carry until today. So, I feel like it's a burden, tanggungjawab yang sangat besar, amanah yang cukup besar, and at that point I felt I wasn't ready. Yeah. So that was the first feeling ataupun the first reaction I had. I was praying to God, asking for help. MB, tadi KJ dalam mukadimah ada cerita tentang latar belakang keluarga. Saya sebenarnya tak ada perancangan nak tanya sangat benda tu, tapi bila MB dah jawab macam ni, mungkin satu soalan yang sesuai lah. Berapa besar pengaruh sebenarnya pengetahuan MB tentang your lineage, susu galur, segala macam jasa dan budi yang telah dicurahkan oleh datuk nenek moyang
keluarga MB sendiri yang membuatkan MB merasakan dan menyedari besarnya amanah menjadi seorang menteri besar? I think macam Chief sebut tadi, Menteri Besar Johor yang pertama Datuk Jaafar. Datuk Jaafar had 3 children that became Chief Ministers of Johor. Jadi dari segi lineage tu saya nombor 5 dalam family yang menjadi Menteri Besar. But I never dreamt of becoming Menteri Besar despite having that lineage, you know. So, but they set a very high benchmark. Datuk Jaafar, Datuk On, pengasas UMNO. Jadi bagi saya amanah untuk jaga rakyat is very important. Tapi amanah untuk jaga nama keluarga pun sangat penting. Yeah. Saya risau untuk menjunting arang ke atas muka nama keluarga saya. So jadi itu pun ada rasa pressure lah untuk betul-betul berkhidmat dan juga membuat kebajikan untuk rakyat. Tok, bila kesedaran betapa beratnya amanah itu menjaga 4 juta rakyat Johor basically menjadi satu reality lah. Besok kena angkat sumpah. Apa pula pandangan MB berkaitan dengan the politics of it? Sebab MB masa tu dan masih lagi antara ketua UMNO yang paling muda. Masa tu belum lagi ketua UMNO bahagian. Not even a ketua UMNO bahagian. Masa tu naik ketua bahagian. So belum lagi jadi warlord level lah dalam UMNO ni. Istilah warlord dalam UMNO ni. Ramai yang senior-senior lagi. Saya rasa sebahagian besar daripada ketua bahagian lagi senior. Datuk Hasni sendiri yang sebagai the outgoing MB. Macam mana Datuk sebagai seorang yang relatif muda dari segi usia, how did you handle Datuk Hasni, then how did you handle the senior dalam UMNO ni yang kata tiba-tiba On jadi menteri besar? Bagi saya, Chief, the kunci was Datuk Hasni. And President reminded me when I went to apologize to him, yang Syarul tak buat, is that later on, you must always remember pengorbanan Datuk Hasni. When we spoke to him, dia dengan Timbalan Presiden berjumpa dengan Datuk Hasni untuk memberi keputusan ataupun kitah yang dibuat oleh istana. Datuk Hasni kata, sebagai seorang pemimpin yang beragama Islam, dia percaya kepada qada dan qadar. And kalau itulah keputusannya, dia terima dengan hati yang terbuka. And Chief, this is Johor. We all know hubungan istana dengan Menteri Besar, hubungan istana dengan kepimpinan adalah sangat unik. Dan hubungan saya dengan Datuk Seri Hasni adalah baik sampai hari ini. So, as you said, I had no personal agenda. And Datuk Hasni, I believe, knows that. Yeah. Sebab itu, bila dia nak, bila ada masa nak bertanding ahli parlimen Simpang Renggam, we offered to him. Sekarang ni, Datuk Hasni adalah penasihat ekonomi negeri Johor. Jadi, bila Datuk Hasni dengan saya tak ada masalah, saya dengan dia pun tak ada masalah. It gives no room or excuse for other warlords to say, dia orang tak setuju. Akhirnya, istana dapat keputusan, Tuan Badan sini, Datuk Hasni, berjiwa besar yang boleh menerima apa yang berlaku. Jadi kita sebagai parti, we need to move on sebab akhirnya, we need to serve the state, we need to serve the people. Ya. Saya kalau tak keterlaluan, saya boleh sahkan juga apa yang Datuk MB sebut, sebab lepas PRN 2022 Johor tu, saya berada dengan kepimpinan lah waktu tu. Apabila kejutan kitah daripada istana tu, saya ingat saya, dan kalau tak keterlaluan saya kongsi,
kepimpinan UMNO, Presiden Timbalan Presiden jumpa sekali lagi, menghadap sekali lagi Tuanku untuk cuba kekalkan atas hujah, ialah ini yang telah dikempen, inilah poster boy patut maintain Datuk Hasni dan sebagainya. Dan di situ memang saya nampak Datuk Hasni dah kata tak apa, kalau ini ketentuannya, tak nak merisikokan. Sebab macam MB cakap, hubungan antara istana dengan menteri besar itu kalau tidak cantik, maka pentadbiran negeri itu sendiri yang akan suffer, yang akan terkesan. Datuk Hasni meletakkan benda itu lebih atas daripada cita-cita peribadi. Dan memang antara individu yang saya rasa kita semua hormatilah atas besarnya jiwa. Dan satu lagi lah yang saya nak sebut, dalam politik ni orang tu boleh kata okey lah saya terima, tak ada masalah. Tapi dia bergantung kepada watak dia juga. Kalau ada setengah pihak yang terpaksa terima dan cakap dia terima qada dan qadar dan sebagainya, dia masih lagi boleh meletakkan pelbagai booby trap untuk orang yang mengganti dia sebab dia tak suka. Tapi I mean, saya tak exaggerate lah, but I think Hasni is one of the best guys in politics lah, as far as a gentleman is concerned. Dan saya rasa MB dengan dia pun macam adik-beradik juga dalam pejabat Datuk Hisham dulu. I mean, I came through that as Exco Pemuda dulu, selalu melihat dia sebagai sisi politik kepada Datuk Hisham. You were there, so that made it easier. And I think how you handle Datuk Hasni also, lantik dia jadi penasihat ekonomi, ahli parlimen Sipar Renggam, sangat satu penyelesaian dalam keluarga yang sangat cantik lah. So I thought you handle that also quite well. Okay, MB terkejut. Where did you start? Macam mana nak mula? Sebab yalah, of course dah jadi Exco, so lebih kurang tahu sedikit sebanyak tentang pentadbiran Johor. But now you are in charge, you're in the driver's seat. So apa you punya priority MB masa first 100 days tu? So the first few weeks, the media were, semua nak interview saya. Apa yang Datuk nak buat? Apa nak buat? Apa perancangan negeri? Biasalah. I had nothing. And I didn't want to make empty promises. Jadi saya avoided the media. Because I knew at that point, walaupun media marah dengan saya sebab saya elak daripada berjumpa mereka, but I explained to them bahawa apa saja yang keluar daripada mulut saya must be the truth. Saya tak nak janji bulan dan bintang. Saya tak nak buat janji-janji kosong yang akhirnya na'udzubillah tidak dapat dikotakan, tidak dapat ditunaikan. So I told them I need time. So that's when within 3 months, I had to meet all the agencies. Saya nak tahu what is the current status and how to move forward. Obviously, saya berjumpa dengan Kebawah-Duli Tuanku. Saya berjumpa dengan TMJ dan minta nasihat dan pandangan daripada mereka. Nak tahu apa harapan mereka untuk kerajaan supaya di peringkat kerajaan kita dapat laksanakan. So there was a lot of consultation that was done dalam masa 3 bulan. And that's why after a few months, baru saya lancarkan gagasan ataupun wawasan Maju Johor 2030. So we took a bit of time. So but alhamdulillah, once we gotten all the input, baru kita lancarkan wawasan Maju Johor 2030 vision. So dengan bahasa mudah MB, Maju Johor 2030 ni, how would you describe it? Before I tell you what the vision is all about, I keep telling people that Johorians in their hearts, Chief, they know that we're full of potential. Dengan kedudukan strategik kita, dengan sokongan dan bantuan daripada istana, dengan all the resources that we have not lived up to our full potential. And it's nobody's fault. It is what it is. So after consulting everyone, we came up with this hope, with this vision to make Johor a developed state, the first developed state in the country, insyaAllah by 2030. That is the dream. Maju bukan saja dari segi infrastruktur, maju bukan saja dari segi ekonomi, but
maju juga dari segi pemikiran, dari segi anjakan paradigma, but at the same time protecting our values, adab kita sebagai bangsa Johor. So we want to develop, to become a developed state, but at the same time, protecting the bangsa Johor spirit. That is the dream, Chief. Lazimnya Tok MB, negeri dan maupun negara Malaysia, aspirasi itu tidak lari jauh daripada apa yang telah diartikulasi oleh MB. Kita nak maju, tapi kita nak mengekalkan budaya kita. Betul. Dan masing-masing akan ada artikulasi budaya itu, maksudnya apalah, tapi budaya ketimuran dan sebagainya. Untuk bercakap dengan lebih terperinci dan spesifik MB, apa sebenarnya kayu ukur? Untuk MB boleh katakan pada 2030 nanti, saya dah berjaya untuk melaksanakan sebuah negeri yang dah maju tanpa mengorbankan nilai-nilai dan sifat-sifat yang unik kepada bangsa Johor. Right. So, firstly when we talk about, let's talk about the facts first. So, dari segi kita punya target in terms of economic growth, it's a bit high, but we are looking at about 7% growth per annum. 7% yes, that is the dream. I know we have to take into account what's happening globally, but we have to set a high benchmark in terms of growth. KDNK, we hope to achieve 260 billion by 2030. Dari segi premium, peluang pekerjaan premium, the target by 2030 is probably about 200,000. 200,000 pekerjaan premium lah, high level. Yes. Job opportunities untuk bangsa Johor. That is the target. We might not achieve 100%, but we have to set a high benchmark because we can, the idea is, Chief, aim for the stars, but kalau turun sikit mungkin we hit the moon. That is the dream. But we are slowly getting there because in terms of results, I think you all know we've hit 110 billion worth of improved investments for 2025. Saya dimaklumkan tak lama lagi for first quarter 2026, Johor will remain nombor satu insyaAllah. Dari segi pelaburan. Yes. Dari segi peluang-peluang pekerjaan, we are seeing the figures coming up nicely as well. Cuma dari segi konteks kita, dari segi nilai-nilai, PSG has always reminded me, jangan kita lupa cara kita sebagai bangsa Johor. Dari segi adat kita, adab kita, dari segi menjaga hubungan antara istana dengan rakyat. Jangan lupa sekolah-sekolah agama kita. These are values that Johorians hold on to dearly. So that idea ataupun that is what we want to try to achieve dari segi cara kita bangsa Johor. Sebab bila saya fikir dan saya cuba nak describe bangsa Johor lah. Bangsa Johor ni bangsa yang steady. Dia tak ekstrim. Dia kalau dulu kita sebut wasatiyah. Dia centris. Dia tak suka kepada benda-benda yang kecoh, benda yang ekstrim, benda yang boleh memecahkan antara kaum, antara agama, dan budaya dia sangat halus dan sophisticated lah as far as the Malaysian culture is concerned. Dan mungkin apa yang menjadi kebimbangan adalah apabila pembangunan itu sangat pesat, JSSEZ itu boleh sedikit sebanyak menukar corak budaya Johor that is to me very sophisticated and centrist. I think maybe is that also the concern? Yeah, I think macam saya cakap tadi, walaupun kita mengejar kemajuan dari segi ekonomi, infrastruktur, but our values cannot change. Macam orang Jepun, they are very proud of their culture. They are proud of their history. They are proud of who they are as a people. That is what we're trying to do for bangsa Johor as well. KJ dan MB, saya rasa banyak negeri
yang akan ada versi macam ni lah. Dia akan kata kita unik, kita berbeza. Hari tu kita cakap tentang Negeri Sembilan pun, Negeri Sembilan pun akan kata kita ada cara kita sendiri, adat kita sendiri. Tapi apa yang istimewa bagi saya melihat orang Johor dan bangsa Johor ni, dia antara yang betul-betul berpegang kepada identiti itulah. Maknanya dalam pemikiran, pergerakan dan cara bergerak tu dan cara mentadbir tu, konsep bangsa Johor tu diterapkan dan dipikirkan dia diterapkan real daripada zaman Sir Sultan Abu Bakar lagi. It's not something new. It's been done since 1885 di mana Melayu, Cina, India, orang asli all come together and they're very proud of bangsa Johor punya konsep. So that's why I think sampai sekarang kita bukan arrogant, tapi bangga untuk to be part of that family. Yeah, I think the pride lah. The pride is stronger than maybe some other states tanpa kita menamakan. Kalau boleh take a break and then come back, or you wanna? I wanted maybe end with one challenge. Okay, sure. We just one challenge sikit, warm up sikit. MB sebut tadi tentang KDNK dan juga angka-angka yang positif, 110 bilion pelaburan yang merupakan, tak silap saya, dalam suku 25% daripada Malaysia dan tangga tertinggi. Antara benda yang orang yang akan antara perkara yang mungkin orang kritik ataupun persoalkan adalah sejauh mana 110 bilion itu datang daripada kesungguhan dan kehebatan pentadbiran negeri. Sedangkan sebahagian daripada 110 bilion itu adalah pelaburan pusat data center, yang disebabkan Singapura dah ada moratorium, disebabkan kelebihan-kelebihan struktural dalam Johor itu, tenaga, tanah dan sebagainya. So, bukan sangat MB tu hebat ataupun kerajaan negeri tu hebat, tapi Johor automatik akan dapat data center investment. Macam mana respon MB kalau orang kata this is not that great? Bagi saya, they have a right to say whatever they want. Cuma the figures that we're achieving is not because MB hebat. Bagi saya, the team is good. When we set the vision to become a developed state, it was a big idea, but people rallied behind it. And it's really a team effort, because terima kasih saya ucapkan kepada Kerajaan Persekutuan, kepada Kerajaan Singapura dan juga agensi daripada Persekutuan dan juga negeri yang boleh duduk semeja berusaha untuk mendapatkan pelaburan-pelaburan tersebut. So nak kata MB hebat, saya tak cakap saya hebat. Saya rasa the team came together to create this kind of figures. So it's really a team effort. Okay. Yeah, and I think that's a very, very sort of generous answer. No, it's the truth. Which is probably closer to the truth than most political answers. Tetapi semasalah MB ni dia seorang jurujual yang sangat-sangat baik untuk negeri Johor. Tetapi dia jurujual yang tak berapa efektif untuk diri dia sendiri. That's your problem, But you are in election mode now. So if you're not going to do it, I'm going to do it for you. Tapi saya bagi contoh lah, Syaril. Okay, let's take JSSZ, dan untuk segmen kedua kita akan go deep down into JSSZ and all the pros and cons and all that, right? Yeah, JSSZ is a joint, adalah satu projek bersama Kerajaan Persekutuan dan juga Kerajaan Negeri. Tanpa insentif yang diluluskan oleh Kerajaan Persekutuan tak jalan. Betul. Tanpa tanah yang diluluskan oleh Kerajaan Negeri tak boleh pergi. Tetapi kena ada seorang yang menjadi jurujual kepada JSSZ. You and I have seen this guy in action. And kita bukan cakap benda ni sebab dia kawan kita. Any day of the week, I would rather have him there than many other guys. Dan saya rasa, to your point, dan saya tak nak nampak bias sangat lah, MB is a big factor in this. Kalau MB tak boleh nak jual, tak boleh nak explain kepada pelabur di peringkat antarabangsa, you spend a lot of time in Singapore meeting with the analysts, meeting with the investors, nobody's going to come. Yeah. So it's not just policy certainty, it's not just about policy incentive, it's about the leadership. Dia nak tengok the Johor leader gets it. Yeah. That's the point. Yeah, and
kalau boleh saya tambah, bila peluang, actually this JSSEZ idea came masa even before that, before the current administration. Masa tu Tok Pa was the minister in charge, and the conversation was done masa tu lagi. And then alhamdulillah with the current administration bawah Datuk Seri Anwar Ibrahim, Rafizi, Yang Muhammad Rafizi, help execute the idea. Tapi saya tahu dari segi dasar memang di peringkat federal yang akan buat. Tetapi on the ground, kita kat Johor kena bantu sehabis baik. Supaya kita belajar daripada pengalaman kita buat Iskandar Malaysia. Saya dapat maklumat bahawa dulu masa kita implement Iskandar Malaysia, ada sedikit miscommunication antara federal dengan state. And at that point, the federal government was taking the driving seat, the driver's seat. And kita dekat negeri jadi passenger. Saya untuk JSSEZ berpandangan untuk JSSEZ ni berjaya, state dengan federal must be at the driver's seat. Dua-dua kena give 100% commitment. Kalau tak, dia takkan berjaya. Okay, mungkin kita break seketika dan kita kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod 200 bersama dengan Yang Amat Berhormat Datuk On Hafiz bin Ghazi, Menteri Besar Negeri Johor. Kita giat berbincang visi Maju Johor 2030 dan antara komponen yang penting dalam visi tersebut adalah pelaksanaan Johor Singapore Special Economic Zone JSSEZ yang juga membina atas program ataupun atas satu inisiatif wilayah Iskandar Malaysia, dan untuk JSSEZ ini kawasan seluas 3,588 km persegi di bahagian selatan Johor menggabungkan apa yang dulu di bawah Iskandar Malaysia bersama dengan Perbandaran Pengerang dengan 9 zon utama. Zon utama Johor Bahru, Ibrahim International Business District, Iskandar Puteri dan Kota Iskandar sebagai pusat pentadbiran. Zon kewangan khas Forest City yang menghidupkan balik projek Forest City, Puteri Harbour, Edu City iaitu satu hub pendidikan pelbagai kampus dan juga sekolah universiti dan juga sekolah antarabangsa. Ibrahim Technopolis, Hub Inovasi Teknologi Desa Rukos yang pernah kita pergi, Syaril, untuk buat rakaman di Hard Rock Resort Desa Rukos, dan juga Kompleks Petroleum Bersepadu Pengerang di mana kita ada PREFCAM, satu joint venture antara Saudi Aramco dan juga Petronas. Satu perkembangan yang exciting MB, dan satu benda yang akan ataupun satu inisiatif yang akan menjadi pemacu kepada pembangunan negeri Johor ke arah menjadi negeri yang maju dan membuka peluang pekerjaan yang besar dalam bidang-bidang moden seperti AI, digital, kejuruteraan, electrical infrastructure, rantaian pembekal industri yang besarlah. Tapi sebagai seorang Menteri Besar, sudah pasti MB sentiasa tanya soalan, apakah kesan ini kepada rakyat biasa di Johor? Kita boleh cakap soal pelaburan berbilion-bilion, Johor berada di nombor satu, tetapi kalau dia tidak ada kesan yang positif dari segi peluang pekerjaan yang betul-betul berkualiti lah. Betul. Bukan hanya kerja-kerja yang dicampak daripada Singapura. Kan sekarang ni kita dengar macam-macam syarikat yang tutup hilang di Singapura. Hari ni Gardenia tutup hilang di Singapura, buka di Johor. Tapi ramai yang kata they are just throwing the low paying jobs to Johor. One. Secondly, di samping ada pembangunan ini, of course ramai di kalangan Johor, bangsa Johor terutamanya yang duduk di kawasan selatan Johor mengeluh rumah semakin mahal, kos sara hidup semakin tinggi, kebanjiran
orang Singapura dengan purchasing power yang tinggi yang akan ada kesan kepada harga barang. Ini belum lagi kita cerita tentang RTS yang akan siap tak lama lagi nanti. Ratusan ribu akan pergi balik daripada Singapura dan Johor Bahru dalam tempoh masa beberapa minit saja. Jadi apa assurance yang MB boleh bagi kepada rakyat bangsa Johor? Macam tadilah, bahawa pembangunan ini akan datang berbilion-bilion modern infrastructure, tetapi identiti kita akan jaga, kesejahteraan rakyat kita akan jaga. Macam mana Datuk boleh jamin benda tu? Jadi bila kita bersetuju untuk mengadakan JSSEZ, dalam hati dan minda saya ada dua perkara. Pertamanya, rakyat bangsa Johor mesti mendapat peluang-peluang pekerjaan. Kedua, mereka syarikat-syarikat SMEs di Johor juga mesti mendapat habuan hasil daripada kita mengadakan JSSEZ ni. Sebab itu right from the start, Chief, kita buat dua task force ataupun working groups. Pertamanya ialah IMFCJ, Invest Malaysia Facilitation Centre Johor. And keduanya is JTDC, Johor Talent Development Council. Kita buat dua itu. Now, IMFCJ fungsi dia bukan saja nak pastikan ease of doing business, nak mudahkan orang masuk ke Johor. Tetapi pada masa sama, melalui IMFCJ ni, kita nak pastikan bila syarikat-syarikat ini masuk, dia akan memberi peluang kepada SMEs kita. Jadi contohnya, people are talking, orang cakap pasal data center dan sebagainya. Dia, bila kita buka data center, kena ada construction company. Kena ada supplier-supplier untuk membantu membina data center tersebut. Ekonomi akan berkembang bila mereka datang. Dan bagi saya, bukan saja data center yang masuk real. Ada banyak syarikat high-end manufacturing yang masuk. Contoh Brooks Automation, daripada Amerika Syarikat, buka di Johor. Dan mereka memberikan peluang untuk kita SMEs untuk membantu mereka membina syarikat mereka di sini. Peluang-peluang pekerjaan pun sama. So contohnya EcoCeres, they recycle used oil and then turn it into jet fuel. So there are high-end manufacturing recycle companies in Johor yang menuntut supaya pekerja mereka adalah pada kualiti yang tertentu. Jadi saya dimaklumkan ada juga ramai bangsa Johor, rakyat Malaysia yang pulang ke Johor kerana gaji yang ditawarkan kepada mereka adalah gaji yang premium. So itu koordinasi itu kita buat di peringkat Johor Talent Development Council. Jadi setakat ini dari segi peluang pekerjaan, saya nak laporkan bahawa we've seen a 30% increase. On average, biasanya peluang pekerjaan yang ditawarkan di Johor dalam 17,000. Tetapi melalui JSSEZ ini, dia naik jadi 25,000. Daripada 25,000, gaji premium dalam 9,000, Chief. Yang ditawarkan. Gaji premium. Average wage. Ya. So jadi contohnya untuk degree holders, dia akan dapat fresh grads. Dia dapat RM4,000 ke atas. Kalau diploma, 3,500 ke atas. Kalau TVET, dia akan dapat 3,000 ke atas. Jadi banyak peluang-peluang pekerjaan yang dapat kita salurkan ataupun buat untuk rakyat bangsa Johor dengan adanya JSSEZ. Selain daripada itu, Chief, awak tanya saya tentang kos hidup dan sebagainya. Bila ekonomi Johor meningkat, hasil negeri pun meningkat. Alhamdulillah, Chief, dalam masa setahun, anggaran awal pada tahun lepas, hasil negeri dalam 2 bilion. Tetapi bila kita tutup akaun, kita cecah 2.56 bilion ringgit. Peningkatan 500 juta, Chief. Dan bila hasil itu meningkat, menjadi amanah dan tanggungjawab kami untuk memulangkannya kepada rakyat.
Sebab itu kita buat program-program macam Bantuan Kasih Johor, where kita memulangkan pendapatan hasil negeri kepada rakyat yang memerlukan dalam konteks kos sara hidup. Contohnya jualan kasih lah. Jualan kasih ni kita buat jualan combo. Kalau nak beli ayam, telur dengan minyak, RM15 dia dapat satu set combo. And we're doing it for 750,000 families. Jadi ini antara inisiatif-inisiatif kerajaan untuk mengurangkan beban yang dihadapi oleh rakyat. Dari segi perumahan, Chief, we've already dalam masa 3 tahun, kita dah bina lebih 20,000 rumah mampu milik untuk bangsa Johor. Untuk mereka yang tak mampu beli rumah, kita buat bantuan sewa rumah untuk anak-anak muda. Jadi saya berpendapat bahawa ya mungkin ada yang skeptikal, tapi kita secara konsisten dan insya-Allah akan terus memastikan bahawa hasil negeri itu dapat benar-benar dimanfaatkan oleh rakyat di bawah sana. Saya tertarik penceritaan MB tentang MFCJ dan juga JTDC. Sejauh mana MB rasa agensi-agensi ni dan entiti-entiti ni mampu untuk mendorong pelabur luar untuk memastikan bahawa rantaian nilai itu terkongsi dengan syarikat dan juga individu tempatan? Sebab antara masalah pada pandangan saya lah, dan KJ yang saya pernah bincang benda ni, bila kita sebuah negara yang sangat bergantung dan kadang-kala mengagungkan FDI, kita ambil angka besar tersebut, tapi jarang sekali kita betul-betul ada usaha untuk pastikan benda itu ada kesan berganda kepada ekonomi tempatan. Dan mungkin MB tak gemar dengan contoh-contoh pusat data sebab kritikan tu agak berat kadang-kala, tapi antara yang disebut adalah ada saja pusat data yang datang yang diimport sekali tenaga buruh, diimport sekali barang-barang dari luar, cuma yang dapat mungkin construction company lokal. Tapi rantaian nilai itu tak sebenarnya berganda. Adakah MB betul-betul manage untuk pastikan benda itu tidak sangat berlaku? Ya, itu antara perbincangan yang dibuat oleh pihak IMFCJ dengan syarikat-syarikat yang ingin melabur di Johor. Jadi mungkin we don't get 100% in terms of what we want, apa yang kita nak. Tetapi itu antara prasyarat yang kita ada. Dan untuk mereka mendapat insentif yang mereka nak, mereka kena kotakan apa yang dipersetujui semasa perbincangan. Dan dalam soal bantuan kepada rakyat, sebab saya dengar mengamati penjelasan MB tadi, sebuah negeri yang ada pelaburan banyak, aktiviti ekonominya rancak, dapat hasil negeri yang lebih besar dan dipulangkan kembali kepada rakyat melalui insentif ataupun program seperti Bantuan Kasih Johor. Betul. Antara yang akan bila melihat bantuan-bantuan one-off ini, akan ada kritikan bahawasanya ini adalah, namanya pun bantuan one-off. I saw you kritik masa dengan Cuai Solid. I have questions around this tentang kelestarian usaha tu. Sebab saya rasa memang penting dalam membantu suatu kecemasan. Dan itu sebenarnya bagi saya lah erti bantuan one-off. Something is serious and you need to solve it today. Tapi 200 juta lebih kurang, boleh tidak ia disalurkan kepada satu benda yang lebih lestari? Misalnya subsidi gaji, misalnya bantu dari segi, kalau perumahan yang kata dah buat, perkara-perkara lain yang tidak hanya bantu pada saat itu, tapi dia membantu mengeluarkan daripada belenggu kesusahan kemiskinan dalam erti kata yang lebih sebenar, dan bukannya buat sesuatu yang mungkin nampak cantik dan dapat virality TikTok, tapi tidak sebenarnya menyelesaikan masalah asas. Well, saya tak suka cakap benda ni, tapi since you ask, kita tak pernah lupa tanggungjawab kita kepada mereka yang memerlukan. Dan KMJ selalu ingatkan saya, so, kita kena tolong mereka yang benar-benar dalam kesusahan dan bawa keluar mereka daripada belenggu kemiskinan. Sebab tu one of the first things yang kita buat masa ekonomi kita semakin rancak,
ialah untuk mensifarkan miskin tegar. Dan real, yang miskin tegar ni bukan dia nak berada dalam keadaan itu. Ada yang dia punya pendapatan keluarga sangat rendah sebab anak ramai. Nak cakap dia malas, tapi anak 8 bawa lori. Macam mana dia nak keluar daripada kemiskinan kalau kerajaan tak bantu? Jadi sebab itu, alhamdulillah dalam masa setahun, kita dapat mengurangkan 4,000 keluarga miskin tegar dekat Johor. Now we are going to the next phase untuk membantu mereka dalam golongan miskin, terutamanya yang tak boleh bekerja. Contohnya OKU, bedridden dan sebagainya. We're coming up, insyaAllah soon, kita akan membantu setiap keluarga dalam kategori tersebut. Jadi, pada masa sama, in terms of bantuan kepada rakyat, which is more sustainable dari segi infra, kita ada mesyuarat tindakan DUN yang kita buat setiap kuarter yang dipengerusikan oleh pegawai-pegawai daerah. Dan dalam mesyuarat tindakan DUN itu, mana-mana yang isu-isu seperti longkang tak terjaga, jalan rosak, jambatan dan sebagainya, ini akan diselesaikan melalui mesyuarat tindakan DUN. Mana dia dapat duit lah? Kalau hasil negeri tak naik, kalau PBT punya hasil tak naik, we cannot solve it. So while kita membuat program-program yang membantu direct melalui bantuan kasih, kita tak lupa tanggungjawab kerajaan negeri dalam the other aspects as well. Dalam mengeluarkan dari belenggu kemiskinan tu, MB ada idea-idea lain tak dalam perancangan penempatan pekerjaan ke, usaha-usaha yang boleh meningkatkan? Ya. Dah tentu golongan tertentu yang rentan yang perlukan bantuan tunai kita terus beri, tapi ada juga segmen yang mungkin mendahagakan bantuan selain daripada just cash aid. It's a very good question. Saya teringat zaman arwah Tun Abdul Razak. Dia membantu warga Felda. Land for those yang tak ada land, and jobs for those who are jobless. TMJ ni, daripada TMJ sini, Datuk nak keluarkan rakyat daripada belenggu kemiskinan, kunci is education. Kunci ialah pendidikan. Sebab itu walaupun dari segi pendidikan itu adalah tanggungjawab ataupun di bawah purview Kerajaan Persekutuan, TMJ telah menitahkan kepada kerajaan negeri untuk buat sekolah rintis bangsa Johor. We're trying to set the benchmark untuk education, walaupun kita baru buat 4 sekolah, tapi akan menjadi hasrat kita untuk melaksanakannya di setiap daerah dengan harapan insyaAllah one day Kerajaan Persekutuan dapat melihat Johor sebagai role model yang dapat kita implement di seluruh negara. Itu harapan kita. So nak cakap tentang macam mana kita nak, what is the long term plan? Education. That is the key. This is not going to be the first time yang mana Kerajaan Persekutuan merujuk kepada Johor. Bila kita cakap soal pendidikan, tak pasti MB tahu ke tidak, tapi JCAF yang diperkenalkan zaman Pak Lah dulu, banyak rujukan datang daripada sistem pendidikan asas agama Islam yang berlaku di Johor. Sebagai asas JCAF. Dan ini adalah pusingan yang kedua yang saya sangat excited. Saya menunggu MB sebut tentang program inisiatif Sekolah Rintis Bangsa Johor ataupun SRBJ. SRBJ ni hari itu masa saya pergi Johor, saya tak sempat untuk melawat salah satu daripada 4 sekolah kebangsaan yang telah dipilih untuk menjadi Sekolah Rintis Bangsa Johor. Satu di Johor Bahru, Tasik Utara, Sekolah Kebangsaan Tasik Utara, SMK Tasik Utara kena sebut, kalau tidak nanti dia orang marah pula. The students and the teachers. SK Sri Kota Puteri 4 Pasir Gudang dan SMK Sri Kota Puteri 2 di Pasir Gudang. You should see it.
Syaril, dengan perbelanjaan saya rasa peruntukan 54 juta sahaja. Kalau tengok gambar bilik darjah tu, it's like an international school. Dan bagi saya bila procurement itu dibuat decentralized bagi kepada negeri yang buat. Negeri jaga perolehan supaya tidak ada apa-apa ketirisan dan sebagainya. You get value for money. And you get classrooms yang betul-betul bertaraf dunia. Bila PSJ TMJ Tengku Ismail mention to me pendidikan menjadi keutamaan, inilah yang bukan hanya dari segi fizikal tetapi penguasaan bahasa Inggeris, pengukuhan STEM. So I think you were working together dengan macam James Dyson Foundation. Dyson ni syarikat appliance yang sangat-sangat famous untuk meningkatkan innovation. So I'm excited dan saya rasa KPM walaupun macam MB katalah curriculum nasional di bawah bidang kuasa kerajaan persekutuan, tetapi harus diberi kelonggaran sikit untuk melihat kalau projek perintis, nama perintis ini berjaya ke tidak. So I wish you all the best dan saya harap bahawa ini akan menjadi model kepada negeri lain lah. Dan macam mana Chief sebut tadi, it's not just about the infra or the physical aspects. More importantly is the tenaga pengajar. Cikgu-cikgu inilah yang akan membentuk masa depan bangsa Johor. Sebab itu penekanan diberikan not just untuk pelajar tetapi training untuk guru-guru kita. Dan mereka on top of the training yang mereka dapat di Malaysia, alhamdulillah dengan persetujuan kementerian, guru-guru kami dihantar ke Singapura. To get some training from our friends in Singapore. Pada masa sama bulan depan, Chief, Harvard University is coming to Sekolah Rintis Bangsa Johor untuk melihat tentang teknik mengajar. Supaya cara dia lebih berkesan, lebih interesting untuk anak-anak kita absorb ilmu di kelas. Jadi, it's ongoing. Dan kita takkan lihat result dia dalam masa setahun, dua. Tapi saya yakin insyaAllah in terms of long term, ia akan memberi impak yang cukup besar untuk bangsa Johor. MB, Chief, saya nak kena tambah, it's not stopping there. We are also collaborating, kita bekerjasama dengan universiti. UTM, UTHM dan juga UITM. So, bila kita pergi ke luar negara, berjumpa dengan pelabur-pelabur, mereka menyatakan apa, what kind of requirement. Human capital. Yes, in terms of human capital. Jadi, universiti-universiti ini akan buat kolaborasi dengan syarikat-syarikat ini supaya anak-anak kita mempunyai tenaga ataupun kepakaran yang diminta oleh syarikat-syarikat yang masuk ke Johor. So in terms of collaboration bukan sekadar dengan Kementerian Pelajaran, kita pun ada kolaborasi yang cukup baik dengan Kementerian Pengajian Tinggi. Saya nak beralih kepada satu cara gaya kepimpinan MB sendiri yang ialah dalam public imagination ni MB Johor Dato' On Hafiz Ghazi sentiasa berada di CIQ Immigration. Buat lawatan mengejut ke sana. I mean that's become trademark lah. Dan ada yang kata kenapa MB micromanage sangat. Sepatutnya MB bagilah agensi-agensi kerajaan untuk buat kerja ni, tak perlu micromanage. Satu yang saya nak tanya. Kedua, berkaitan juga dengan isu tersebut, kesesakan. Saya sangat happy dengan semua perancangan di Johor. Malah nanti saya akan ceritalah pengalaman saya pergi melawat Zoo Johor, museum tokoh kepimpinan Johor, dan saya nampak macam jalan-jalan Johor ni dah jadi sangat-sangat bersih dan sangat-sangat cantik. Tetapi kita tak boleh tolak kebimbangan, kesesakan. I mean, your jams are quite bad. I mean, boleh compare dengan KL lah sekarang ni. KL is worse, Chief. I don't know. Depends on the time. I beg to differ. Kalau saya mendarat di Senai nak pergi ke JB akan ambil masa sejam lebih juga. And then kita tahu bahawa ETS dah beroperasi.
memudahkan orang ambil kereta api daripada KL pergi ke Johor. Itu daripada utara. Now RTS adalah yang akan menghubungi antara Singapura dan JB. Sekarang kalau tak silap saya, testing is starting soon ataupun dah nak mula testing. Itu kira ratusan ribu tu MB. Saya risau dispersal. Ini soal livability of Johor Bahru sebagai pusat ataupun metropolis selatan yang kita menaruh harapan yang tinggi. Macam mana livability JB nanti MB bila semua ni dah betul-betul dah buka, dah operational pada kapasiti yang penuh? Ramai yang risau bahawa it's becoming less livable. Okay, firstly tentang ni soalan-soalan berat ni. Pertamanya tentang micromanage. Micromanage ni kalau macam mana nak cakap? Kalau ditelan mati mak, di bawah mati bapak. Saya kena buat pilihan. Saya tahu kalau saya turun, ramai yang mungkin tak senang. Tetapi contoh CIQ, orang yang keluar masuk Johor ni, 300,000 orang. Daripada saya kecil sampai sekarang, itulah senario dia. Ratusan ribu bangsa Johor, rakyat Malaysia yang berulang setiap hari. And it's been a legacy issue. Bagi saya, sampai bila ni nak berlaku? Sebab yang jadi pertaruhan orang kita. Jadi, saya buat keputusan untuk turun dengan harapan untuk membantu. Bukan nak cari salah orang. It's never my intention kalau saya micromanage, turun bawah ke lapangan, bukan saja CIQ, Chief, hospital ke, jalan raya ke dan sebagainya. Niat saya adalah untuk membantu menyelesaikan masalah. That is the niat. Dan saya tengok, alhamdulillah bila kita micromanage, kita nampak perbezaan macam Chief sebut tadi. Sebab most of the time, laporan yang saya dapat atas kertas dengan apa yang berlaku di bawah adalah dua perkara yang berbeza. Sebab itu bila kita buat mini, turun ke bawah, turun ke lapangan, saya nampak hasilnya. Dan syukur alhamdulillah bila kita semua bekerjasama sebagai satu pasukan, kita dapat menyelesaikannya. Hubung kait dengan kesesakan Chief sebut tentang RTS nak siap tak lama lagi. Actually baru beberapa hari lepas saya pergi tengok RTS dekat JB. Memang we are on track dan insyaAllah 1 Januari 2027 akan beroperasi. Menjadi tanda soal macam mana kita nak menyuraikan trafik. How is JB going to be livable with so many people keluar masuk pada maksimum peak hour tu 10,000 orang, Chief. Jadi sebab itu walaupun ada kelewatan dari segi elevated ART punya proposal yang mungkin akan siap pada tahun 2030, that is more a long term plan. Kita kena ada short term dengan medium term solution. Jadi sebab itu kita bekerja sama baik dengan MOT dan juga agensi-agensi lain di peringkat persekutuan untuk bantu penyuraian trafik dari segi park and ride contoh. Dari segi park and ride dan bus lah. Ya. So park and ride, lepas tu ada commuter dengan KTM. Lepas tu kita nak ada pedestrian walks to disperse the people going out of the complex dan sebagainya. Jadi ada penyelesaian jangka masa pendek dan sederhana. Saya baru buat video semalam. Jadi boleh tengok the details of the solution, Chief, kat sana. MB, mungkin terkait dengan soalan tadi tentang micromanage. Saya rasa kita kedua-dua gemar bila pemimpin turun ke bawah dan menyelesaikan masalah ataupun memastikan laporan yang dia dapat dengan apa realiti di bawah itu tidak ada jurang yang besar. Apa pandangan MB tentang trend di mana banyak pemimpin, bukan hanya MB, turun ke bawah dan ada kalanya dalam beraksi itu
ada video rakaman memarahi penjawat awam. MB nampak tak ada sebarang risiko ketegangan antara pentadbiran dan penjawat awam walaupun mungkin niatnya murni? Saya lihat bahawa saya tak tahu pasal orang lain Untuk saya dan tim saya, niat kita adalah untuk menyelesaikan masalah. Tak ada niat langsung untuk mengaibkan mana-mana pihak. Jadi kalau Syaril perasan, video saya, kalau saya naikkan suara pun, muka yang ditegur itu tak pernah keluar. Sebab kita nak jaga marah orang. Tetapi ada mesej yang penting ni. Mesejnya ialah kita kena selesaikan masalah untuk rakyat. Itu niat utama. Jadi saya berpandangan kepada mana-mana pemimpin, jangan turun marah dengan niat untuk mengaibkan siapa-siapa. Yang penting apa yang kita buat itu benar-benar menyelesaikan isu yang dibangkitkan oleh rakyat. Itu yang paling penting bagi saya. Macam saya sebutkan tadi lah, saya just secara ringkas nak ceritakan sikit pengalaman saya sebab 3 minggu lepas kot saya pergi ke Johor Bahru. So dapat berjumpa dengan MB. Lepas tu MB bawa saya jalan-jalan lah. Kita ada masa sikit dia bawa saya jalan-jalan. Tak pernah bawa saya jalan-jalan. Next time you kena pergi. Next time you kena tapi dah tak ada marah kan. So MB bawa saya ke Zoo Johor. Zoo Johor ni peruntukan tak besar. Saya suka bila big results but small investment. So I think about 8 million, 8-9 million dijadikan sebagai zoo yang really nice. I mean, I would say comparable to down south and south of Johor, I mean. Dan ada night zoo now. Just very simple renovation tetapi sesuatu yang memberi impak yang besar. Lepas tu bawa saya ke museum tokoh kepimpinan Johor. Wonderful, world class museum. Kediaman asal Datuk Jaafar Mohamad, Menteri Besar pertama Johor, dijadikan untuk museum yang boleh menceritakan sejarah kepimpinan Johor. Again, wonderful. And then again, benda yang basic lah Syaril. Saya selalu suka compare lah negara kita dengan negara jiran kita kat selatan tu. Especially dia punya jalan raya, dia punya walkway, betapa bersihnya, betapa dia punya sidewalk besar. Dan suddenly bila saya tengok di sekitar JB, saya nampak macam ada perubahan dari segi dia punya ni. So saya tanyalah pada MB, saya kata, ni baru ke? Memang baru. Dan bila saya tanya, siapa yang bagi peruntukan untuk buat semua ni? Peruntukan itu datang daripada Majlis Bandaraya dan Majlis Pembandaran sendiri. You manage to get the Majlis Pembandaran dan Majlis Bandaraya untuk belanja duit sendiri. Ini satu pencapaian yang luar biasa ni. Biasanya Majlis Bandaraya dengan Majlis Pembandaran termasuk di BKR lah, dia akan simpan, dia akan guard dia punya reserve. Macam mana you manage to get them to work together? Dia dekat Johor ni kita kenalkan satu konsep 3T 1M, Chief. 3T 1M ni, the first T is turun padang. Macam mana kita turun padang tadi, itu T yang pertama. Keduanya ialah teamwork. Jadi bila teamwork ni bukan saja dari segi gerak kerja, tetapi dari segi kewangan pun sekali. Jadi bila MBJB, MBIP, Kulai dan juga Pasir Gudang, Majlis Pembandaran ini adalah antara majlis pembandaran yang terkaya dalam Malaysia, Chief. Hasil dia beratus juta. Kalau digabungkan semua, berbilion. Tetapi kadang-kadang saya macam pelik dulu, masa mula-mula saya pegang kepimpinan negeri, dapat surat daripada PBT, minta duit dengan saya. Tapi PBT ni kaya. Jadi dia macam tak masuk akal. Dan pada masa sama, PBT yang golongan B40 lah, dia pun minta duit dengan saya. Jadi ada macam kepelikan. Jadi bila kita kenalkan this teamwork betul-betul, Datuk-Datuk Bandar, alhamdulillah dia dapat buat kerjasama yang baik. Dan mereka juga menyumbang untuk pembangunan negeri yang selari dengan apa yang kita visikan. Tapi Chief, saya pun nak tambah. Dari segi benchmarking ni,
ni Kebawarduli tuanku selalu nasihatkan saya. Pemangku pun sama. Datuk tak payah pergi jauh nak buat benchmarking. Pergi tengok Singapura je. Tapi bila saya tengok Singapura, dia punya income, dia punya hasil negara macam Malaysia. Jadi kita rasa bahawa kita buat apa yang kita mampu. Kalau nak belanja, dia kena ada high impact. Dia tak boleh buat high cost tetapi low impact. Dia kena low cost, high impact, ataupun high cost must be high impact. Kalau tak, baik tak payah buat. Sebab itu when it comes to zoo, bila Chief cakap tentang museum tokoh, kita dengan duit yang sikit itu, hasil bantuan semua pihak, kita cuba buat yang terbaik untuk bangsa Johor. Sebab benchmark dia tinggi kalau nak bandingkan dengan Singapura. Mungkin antara soalan akhir dalam segmen ni bagi saya, MB kita tak sentuh secara direct tadi, secara relatifnya muda lah berbanding dengan pemimpin-pemimpin lain di jawatan itu. Adakah MB rasa bila ambil alih jawatan tersebut pada tahun 22, pelbagai usaha radikal, kalau saya boleh gunakan perkataan radikal, contohnya macam kita sebut tadi, MB jelaskan tadi, pastikan PBT boleh belanja duit sendiri dan sebagainya. MB nampak kepelikan menggunakan istilah itu banyak tak dalam pentadbiran sesebuah negeri ni? Bila mana MB masuk pada umur yang muda, melihat benda yang tradisi yang konvensional dah ada, dan MB menggunakan tenaga muda itu untuk pastikan perubahan itu boleh berlaku, sedangkan mungkin generasi yang lebih senior dah terbiasa dengan cara lama. Adil tak kalau saya sebut begitu? Saya rasa Johor ni saya bersyukur sebenarnya. Sebab saya memang ada banyak idea-idea yang mungkin radikal. Tetapi saya sentiasa dinasihati oleh istana. Jadi kalau idea itu terlalu radikal, istana akan nasihat, maybe it's not applicable ataupun mungkin tak sesuai kalau nak buat kat Johor. Ini antara sensitivity yang kita nak jaga supaya apa saja perubahan itu doesn't rock the boat too much, Jadi saya rasa ada apa nama, batas dia. balance lah, ada balance. Maybe last daripada saya untuk segmen kedua sebelum kita masuk segmen panas politik. Saya dah jangka kalau saya tak tanya soalan ni, saya akan terima banyak komen-komen daripada rakan-rakan yang mungkin rasa KJ asyik tanya MB soalan kaitan dengan JSSCZ, Johor Bahru, kawan-kawan di Segamat, kawan-kawan di Mersing, kawan-kawan di Muar. Nanti dia orang kata, kenapa tak tanya pasal the rest of Johor? Johor ni bukan hanya Johor Selatan saja. So mungkin MB nak ceritakan sebab I understand. Banyak tumpuan di kawasan selatan. Of course lah, JB kat sana, JSSCZ kat sana, MB pun kat sana. Dan saya selalu dengar lah ini komen-komen kata, Johor ni is more than just Southern Johor. Betul. What is the plan for that? JSSCZ, Chief, adalah pemangkin ataupun catalyst untuk kita bangunkan negeri. Kita kena mula dengan satu daerah. Dan kebetulan ibu kotanya, ibu negerinya dekat JB. Jadi dengan adanya JSSCZ ini, kita juga telah rangka JETP, Johor Economic Transformation Plan. Ada perancangan untuk membangunkan daerah-daerah lain di luar Johor Bahru, di luar JSSCZ. Contohnya dekat Muar, Chief pun tahu ada Maharani Energy Gateway. Itu akan cover the northern part of Johor. Dia akan jadi catalyst di sana. Dekat kawasan Mersing, kita sedang usaha untuk membangunkan ekonomi dari segi pelancongan. Ada ratusan pulau di sana, pantai yang sangat cantik, airnya sangat bersih, crystal clear. Jadi pelancongan menjadi satu tumpuan di sana. Dekat Segamat, kita bagi tumpuan dari segi pertanian. Di kawasan Keluang, dari segi logistik. Jadi betul cakap Chief, mungkin ada suara yang menyatakan bahawa kita bagi banyak fokus dekat tu, tapi itu baru permulaan.
kita memang akan membangunkan kawasan-kawasan lain, but it will take time. Tapi kita tak pernah lupa kawasan-kawasan lain. Okey, mungkin kita berhenti sekejap dan kita akan kembali dengan segmen politik dan pilihan raya negeri. Selamat kembali ke episod 200 Keluar Sekejap bersama Yang Amat Berhormat Dato' On Hafiz Ghazi, Menteri Besar Johor. Kita dah masuk ke segmen terakhir, segmen yang kita harapkan jadi panas sedikit berkenaan dengan politik dan khususnya pilihan raya negeri yang nampaknya bakal menjelang. Saya terus pada soalan yang antara yang panas sikit lah MB. MB baru-baru ni mengumumkan bahawa Barisan Nasional akan bertanding ke semua 56 kerusi Dewan Undangan Negeri di Johor dan betul-betul menzahirkan semangat untuk go solo seperti kata sebenar. Apa yang memberi keyakinan pada MB bahawa itu adalah langkah yang baik untuk Parti Barisan Nasional? Ada dua perkara, Real. Pertamanya, dari segi kerajaan negeri Johor, ini adalah kerajaan yang 100% Barisan Nasional. Tak ada istilah gabungan. Macam Chief sebut tadi, yang lain semua adalah pengimbang. Kawan-kawan PN adalah pengimbang dan PH juga adalah pengimbang di negeri Johor. Jadi, bila kita nak bertanding, semua 56 kursi, saya rasa itu bukan perkara yang janggal. Sebab kita sebelum ni semua pilihan raya pun di Johor, kita bertanding di semua 56 kursi. Dan kerajaan ini juga terbentuk sebelum pilihan raya umum. Dan jadi lepas pilihan raya umum kita tak bergabung di Johor. Itu pertama. Keduanya, kita dengar apa yang diluahkan oleh rakyat di bawah sana. Mana-mana saya pergi, majoriti ni real. Kata Datuk, kalau pilihan raya nanti, bertanding solo. Dia tak suruh gabung dengan PN pun, ataupun dengan PH. Sebab mereka harapkan begitu. Jadi sebagai kerajaan yang mendengar luahan hati rakyat, kita mesti terjemahkanlah melalui bertanding dekat 56 kursi. Apa bacaan, sebab MB selain daripada menjadi pentadbir kepada negeri adalah ketua politik Barisan Nasional di Johor sebagai pengerusi Barisan Nasional Johor dan pengerusi Badan Perhubungan UMNO Negeri Johor. Jadi Datuk MB mestilah ada congakan dan juga kiraan politik sekarang. Of course, tak perlu didedahkan sebab itu semua strategi dalaman, tetapi how confident are you? Sebab saya sebutkan benda ni sebab yang pertama, bila dah umum BN akan bertanding semua 56 kursi, walaupun Dewan Undangan Negeri Johor tempoh hayat dia masih lagi ada beberapa bulan sehingga tahun depan, kalau tak silap saya awal tahun depan, bulan Mac, April tahun depan. Tetapi bila MB sebut itu pada hari Sabtu yang lepas, memang paluan gendang perang lah. Untuk orang biasa dia baca begitulah. Jadi rasa tak lama lagi nanti. Jadi MB tak akan sebut, tak akan pukul gendang perang sekiranya you don't have some indication of your strength right now. Dan saya tanya benda ni sebab ada juga suara-suara sinis kata MB Johor umum pergi solo, tapi nanti lepas pilihan raya kalau tak cukup nanti dia bergabunglah dengan PH ke, dengan UMDAP balik. Ataupun MB rasa kekuatan tu dalam perkiraan MB sendirilah, that you are confident, go solo and win solo. Saya sekali lagi nak katakan bahawa kita mendengar suara rakyat bangsa Johor. Dan terlalu banyak keluhan dekat bawah ni. Dan mereka risau kalau kita tidak bertanding solo. Sebab itu bagi nak meredakan
perasaan ataupun kerisauan mereka, kita telah mengumumkan bahawa kita akan bertanding di kesemua 56 kursi. Bagi mereka yang nak skeptikal dan sebagainya, bagi saya kena nyatakan bahawa Johor Barisan Nasional adalah satu-satunya negeri yang tidak pernah bersama membentuk kerajaan dengan PH. Bersatu pernah. Setahu saya PAS pun pernah duduk dengan DAP dan sebagainya. Jadi saya rasa daripada mendengar lontaran-lontaran, kita tengok track record. Dan track record Barisan Nasional Johor, kita tak pernah begitu. MB, kalau dikatakan bahawa hujah asasnya Barisan Nasional menang mutlak 40 daripada 56 pada tahun 22 dan ia terbentuk sebelum Pakatan Politik rasmi antara BN dan Pakatan Harapan Madani lah. Hujah yang serupa boleh dikatakan wujud juga atau faktor serupa diwujud juga di Pulau Pinang, di mana Pakatan Harapan tak memerlukan Barisan Nasional untuk membentuk kerajaan negeri Pulau Pinang. Tapi mungkin atas semangat kebersamaan untuk memastikan keutuhan di peringkat persekutuan itu diselarikan di peringkat negeri, kerajaan negeri Pulau Pinang memberikan satu jawatan exco kepada UMNO, kepada Barisan Nasional. Jadi apa respon MB kalau penyokong-penyokong tegar PH kata susahlah BN macam ni. Kalau dia menang mutlak, dia tak nak bagi kita langsung. Kalau kita menang mutlak, kita berjiwa besar. Kenapa Johor tak boleh berjiwa besar? Bagi saya, setiap negeri dia boleh buat keputusan masing-masing. Di Johor, itulah keputusan kami. Namun gitu, hubungan kerajaan negeri dengan hubungan dengan kerajaan persekutuan tetap baik. Dari segi professionalism, kami untuk memastikan bahawa apa saja dasar yang baik di peringkat persekutuan dapat kita buat di peringkat kerajaan negeri berjalan dengan penuh baik dan lancar. Jadi saya rasa perkara itu tak menjadi isu yang besar dekat Johor. Sebab as I said, seperti yang saya sebut tadi, kami tetap dapat menjalankan program-program demi rakyat, program-program yang baik demi rakyat. MB memberi jawapan yang gentleman lah tadi terhadap soalan Syahril. Tetapi respons pada esok hari, MB umum pada hari Sabtu, dan esok hari itu ada convention Pakatan Harapan di Johor. Bukan kebetulan lah, memang dihadiri oleh Perdana Menteri, iaitu pengerusi Pakatan Harapan, Datuk Seri Anwar Ibrahim, PMX. Ucapan dia bukan, nada dia bukan macam nada dia bangsa Penang. MB tadi. Dia bangsa Penang. Dia bangsa Penang. Lain. Dia bangsa Penang. Bangsa Johor. Dia bangsa Penang ni kecoh sikit lah. Kecoh sikit. So meriah. Dia meriah. Agak keras komen dia. Seolah-olah dia, bacaan saya lah, dia marah dengan apa yang MB buat. Dia rasa apa yang MB buat, umumkan bahawa BN Johor akan bertanding solo ke semua ke-56 kursi itu adalah satu pengkhianatan kepada kerjasama di peringkat pusat lah yang wujud antara BN dan juga PH. Walaupun MB dah jelaskan bahawa nothing to do with Johor. Johor memang daripada dulu lagi adalah kemenangan mutlak Barisan Nasional dan kerajaan Barisan Nasional, itu clear. Tetapi dia memang telah mengundang kemarahan lah, sampai tahap saya rasa ada dua benda yang saya nak highlight. Dia kata lebih kurang macam ni lah, saya tak akan layan ugutan budak-budak. Budak-budak. So kata saya masuk penjara dah. Kenapa saya dah? kena pukul dah. Takkanlah saya nak takut dengan ugutan budak-budak. Saya tak pasti budak-budak tu siapa lah. Tapi I think maybe it was you. Lepas tu dia mula berkira lah.
Macam MB kata tadi, ini semua pembangunan JSSCZ, Maharani, kerjasama teamwork antara persekutuan dan negeri, dua-dua penting untuk membangunkan projek ini. Tapi dia lebih berkira lah, dia kata kalau bukan pasal kerajaan persekutuan ni, semua projek ni tak jalan lah. Maharani tak jalan, JSSCZ tak jalan, Forest City masih lagi dalam keadaan terbengkalai dan sebagainya. Typical PMX punya retorik lah. So apa respon MB bila dapat respon yang begitu keras daripada PMX ni? Dari segi dia refer siapa budak-budak tu, saya tak tahulah. Tapi saya secara peribadi nak ingatkan diri saya dan juga pemimpin-pemimpin politik terutamanya di Johor, supaya dalam suhu temperature politik ini yang semakin meningkat, kita nak kena jaga adab kita kena jaga pertuturan, kerana akhirnya orang Johor saya rasa tak begitu, Chief. There is a limit when it comes to politics. Tak perlu nak marah orang, tak payah kita nak bergaduh secara besar-besaran begitu. Dan saya harap kepada semua parti politik untuk kita jaga keharmonian. Because saya risau, Chief, dekat Johor ni kita nak jaga perpaduan. Saya cakap tentang bangsa Johor. Dan saya yakin orang Melayu, orang Cina, orang India, orang asli di Johor, dia mungkin insyaAllah tak terikut-ikut dengan mungkin budaya daripada negeri lain. Saya tak cakap negeri lain tak baik, tapi Johor kita ada cara kita, dan insyaAllah kita tak terikut-ikut dengan cara itu. Itu perkara pertama yang Chief sebut. Tentang siapa pun claim kredit, personally Chief, saya tak kisah. Sebab akhirnya yang dapat manfaat ialah rakyat. Itu bagi saya paling utama. Siapa, you want to take the whole credit, take it. To me, 4 juta bangsa Johor mendapat manfaat daripada usaha itu. Itu yang paling penting menurut saya. Saya tak dapat kredit pun tak apa. KJ saya pernah sebut bahawa ada jenis politik Melayu daripada bacaan saya lah. Ada politik Melayu yang retorikanya kuat dan kencang. Dan ada politik Melayu yang sebenarnya lebih gemar dengan nada yang halus, yang lembut. Saya pernah sebut benda ni bila membandingkan PMX dengan Dr. Sam. Tapi dalam berbual dengan sahabat kita ni, ada sedikit juga terpancar ketenangan dalam wajahnya, dari wajahnya yang mencerminkan satu budaya yang saya rasa lebih daripada bangsa Johor, MB. I think it's also something about Melayu secara keseluruhannya. Tapi membawa daripada itu pada soalan yang lain sikit, MB. Kalau MB tenang, saya nampak ketenangan itu memang tak dapat dinafikan. Apa yang memberi ketenangan pada MB? Sedangkan MB dah menang 40 daripada 56. Kalau ikut pelaburan ni lah, kita pakai investment language, your risk reward actually not great. Sebab kalau MB dapat kurang daripada 40, mungkin dilihat sebagai kegagalan. Dan MB sebenarnya kena mengekalkan ataupun menambah lebih daripada 40 untuk keputusan pergi Solo ni dilihat sebagai berjaya. Apa yang memberi keyakinan tersebut? Saya punya pemikiran ialah saya akan usaha sehabis baik. I'll give my best, my heart, my soul untuk bangsa Johor. Tapi akhirnya, Chief, saya akan serah balik kepada Tuhan. Tuhan akan menentukan segala-galanya. Dan macam saya cakap tadilah, mungkin gurauan, tapi memang saya berdoa. Akhirnya, sama ada Johor berjaya atau tidak, sama ada Barisan Nasional menang atau tidak, yang akan menentukan segala-galanya ialah Allah Subhanahu Wa Taala. And that's why I have faith in Allah. You know, I trust that He will come up. I mean, He will give the best answer untuk bangsa Johor. Susahlah nak lawan orang macam ni. Tak best lah lawan orang macam ni. Saya, itu seram, insyaAllah.
You know, I like You like the skirmish. I like scrap. This is I can't. I need to find Rafizi or something like that. I can't do this guy. That's why he's my friend. Okay, tapi balik kepada tactical talk lah. As the BN chairman, sebagai pengurusi BN Johor, are you ready now? Saya ada sampai April tahun depan, macam Chief sebut. Dan saya tidak mahu sekali-sekali mendahului Baudili Tuanku dan juga Pemangku Sultan Johor. Jadi to say dari segi nak masuk, kita akan mendapat nasihat daripada Baudili Tuanku dan juga Pemangku. Okay. Itu kuasa pembubaran of course di tangan Kebauduli. Calon-calon ada dah mungkin dah, walaupun ada sehingga bulan April tahun depan, tapi mesti dah mula tengok siapa yang kita sedang buat analisa mana calon-calon yang dapat benar-benar berkhidmat di peringkat akar umbi dan juga untuk negeri. Itu sedang diperhalusi. Saya tak nafikan. MCA ada 4 kursi sekarang ni. Kalau nak macam cara kata nak ada improvement, nak tunjuk bahawa kali ni mandat dia lebih bagus, mesti ada perancangan untuk cuba menambah kursi MCA. Tapi pengundi Cina ni sudah lama jadi big problem untuk BN lah. Apa pandangan MB untuk cuba meningkatkan sokongan undi Cina? Bagi saya, Chief, saya ada 2 exco MCA dalam pentadbiran negeri. YB Lee Ting Han dengan YB Asun. YB Lee Ting Han, dia membantu kerajaan negeri untuk mendapatkan pelaburan. Beliaulah muka Johor bila kita pergi ke Singapura, bila pergi ke China, bila berjumpa dengan SME, bila berjumpa dengan kawan-kawan di Amerika ataupun di UK. Jadi dari segi performance YB Lee Ting Han, saya sangat bangga dengan dia. And saya harap masyarakat Cina dapat melihat keberkesanan YB Lee Ting Han sebagai exco yang muda yang dapat kita ketengahkan. Jadi saya harap, just because mungkin ada masyarakat Cina skeptikal dengan MCA, jangan hukum pemimpin-pemimpin muda yang baik yang dapat berkhidmat kepada negeri dan juga masyarakat. Sama juga dengan YB Asun. Dia jaga kesihatan. Dia yang bantu saya untuk bangunkan klinik-klinik kesihatan yang ditaja sepenuhnya oleh kerajaan negeri. Contohnya kat Gelang Patah, dekat Kulai. Yalah, again, whole of nation approach. Walaupun itu kerajaan persekutuan punya tanggungjawab, tapi kita bekerjasama dengan kerajaan persekutuan untuk membuka klinik-klinik yang baru supaya kita boleh kurangkan kesesakan di klinik. Dan beliau sangat rajin. Jadi saya tahu ada yang saya sebut tadi, mungkin ada stigma dengan kepimpinan MCA sebelum ini. Tapi tolong, saya rayu sangat. Jangan hukum pemimpin-pemimpin muda yang baik ini. They need to be given a chance. Mereka perlu digilap dan mereka juga perlu diberikan peluang untuk terus berkhidmat untuk negeri Johor. And itu saya cakap tadi, kita bangga jadi bangsa Johor. I'm proud of them. Walaupun dia Cina, dia bukan budak UMNO, dia MCA. Tetapi bila dia berkhidmat dengan baik, saya kena nyatakannya benar. Dan saya harap masyarakat Cina dapat melihat apa yang mereka dibuat di Johor. Kalau kita habis tentang PRN, nak cakap tentang politik sikit di ujung-ujung ni. Nak habis PRN? Kalau saya dah habis PRN. Saya belum selesai lagi PRN. Ada satu lagi soalan saya nak tanya kepada MB. Ramai yang berpandangan, ialah penganalisis politik, bukan ramai lah, penganalisis politik yang meramalkan bahawa Johor akan menjadi satu medan pembukaan untuk kebangkitan Barisan Nasional.
Thesis dia beginilah. Johor pergi dulu sebab Johor ni adalah masih dianggap sebagai kubu UMNO Barisan Nasional. Menang di Johor. Lepas tu gelombang itu akan pergi ke Melaka. Lepas itu gelombang itu akan jadi momentum untuk masuk ke pilihan raya umum. Ini kata orang lah, MB. Mungkin MB buat perkiraan untuk Johor saja. Tetapi katalah di Johor, MB, insyaAllah, Barisan Nasional menang dengan keputusan yang lebih besar daripada dulu, lebih daripada 40. Adakah MB akan guna keputusan itu mungkin untuk memberitahu kepada parti induk UMNO Malaysia, kalau Johor kita boleh menang solo, kalau kita telah mencetuskan satu kebangkitan momentum ini, why not UMNO sendiri fikir untuk pergi solo bagi pilihan raya umum akan datang? Saya rasa Chief sebut tadi, pengiraan saya hanya untuk Johor. Saya bukan pemimpin nasional macam Chief dengan Syaril. Jadi, I'm more focused on Johor. Tapi sebagai ahli parti, UMNO dan juga barisan, memang sudah semestinya saya nak tengok rakan-rakan Barisan Nasional di negeri-negeri lain juga berjaya. Kaedah dan formula dia saya rasa elok negeri-negeri lain ataupun dekat nasional fikirkan. But I would rather focus on my state. But you know there's pressure on you, right? Kalau Johor pergi dulu. Kalau lah. Itu baru nak tanya bila. Bila kena tunggulah Chief. MB, banyak jawapan-jawapan MB ni memang menjurus kepada stick to the script lah. The script is saya pemimpin Johor dan saya kisah pasal Johor, itu fokus saya. Dan kita hormat pendirian itu dan pendekatan itu dan ada logik dia. Terutamanya kalau nak masuk ke gendang perang pilihan raya negeri, tak payah nak sibuk pasal benda-benda lain. So I think we admire that discipline. Tapi kita akan cuba push jugalah sebab MB adalah ahli dalam Majlis Kerja Tertinggi UMNO. MB adalah antara pemimpin muda yang dilihat sebagai pelapis ataupun sekarang ni lebih daripada pelapis lah, dia jadi pemimpin kanan. Dah tentu MB ada aspirasi, ada visi tentang parti UMNO itu sendiri. Datang daripada keluarga yang menjadi pengasas UMNO. Tak mungkin MB fikir hanya untuk Johor saja. Tak boleh lah. That's not your potential. You're talking about fulfilling potential. Jadi, kalaupun kita excuse MB tak payah jawab tentang kilah PRN ke PRU, tapi dalam kerti kata UMNO itu sendiri, MB rasa apa harapan UMNO dalam masa depan yang akan datang ni? Adakah sentiasa perlu berpaut dengan parti lain ataupun visi MB adalah satu hari dalam masa terdekat UMNO tu memang boleh pergi solo dan boleh menang? Well, saya punya sebagai pemimpin, tanggungjawab saya adalah kepada rakyat. Dan sebagai Menteri Besar Johor yang juga pengurusi perhubungan UMNO Negeri Johor dan juga Barisan Nasional, tanggungjawab saya kepada selain daripada parti ialah 4 juta bangsa Johor. So, my intentions are is to look after Johor. Jadi memang, Kita tak berjaya lah awak untuk push macam mana pun, niat saya nak bantu bangsa Johor. Jadi isu nasional ni saya tak fikir sangat lah, minta maaf saja. But saya kenal MB, Syaril pun kenal MB. Saya rasa despite his poker face, he knows exactly what he's doing. Oh, of course he knows what he's doing. He's a skilled politician. But he knows exactly what he's doing. he's a very disciplined politician today juga. Very disciplined. Memang kita tak boleh nak apa. Saya cuma tanya soalan sama ayat lain. Nak pecahkan tembok dia memang hari ni susah lah. Fair enough. Mungkin kita dah sampai ke penghujung-penghujung ni sikit. MB, kita nak tanya soalan-soalan yang agak reflektif sikit lah. Ini soalan mungkin sensitif tapi saya beranikan diri untuk tanyalah sebab saya pun ada hubungan dengan institusi ini. Jadi saya pun nak tanya, MB, saya rasa bukan senang untuk jadi Menteri Besar Johor ni.
satu institusi itu sendiri. Memang institusi itu yang wujud di negeri-negeri yang mana aja ada Raja Melayu ni adalah sesuatu yang harus kita mengambil kira. Mana-mana MB yang Menteri Besar yang ada Sultan, sebab undang-undang tubuh negeri ni dia berbeza sedikit dengan Perlembagaan Persekutuan dan juga interpretasi dia berbeza sedikit dengan Perlembagaan Persekutuan, khususnya di Johor. Di mana mungkin saya boleh katakan bahawa peranan itu berbeza sikit dengan peranan yang di Pertuan Agong di bawah Raja berperlembagaan di peringkat Persekutuan. Itu dari segi the written law. Itu tak sentuh lagi the practice in Johor, di mana of course the practice is very different. Yes. Tuanku Sultan sama ada Kebawah Duli Sultan yang sekarang ni yang Tuan Agong ataupun Pemangku Sultan TMJ memainkan peranan yang aktif sangat dalam pentadbiran, dari segi nasihat, kadang-kadang dari segi titah, of course dalam lingkungan undang-undang, tetapi the influence is big. Dan kita semua tahu bahawa bukan hanya itu, MB sebagai MB daripada UMNO ada the added relationship. Baru ni kita tengok ulang tahun ke-80 UMNO disambut di Istana Besar Johor, tempat kelahiran UMNO itu sendiri. Saya masih ingat ulang tahun ke-7 di situ juga, 60 di situ juga. Jadi raja, dalam konteks raja ni Johor dengan UMNO dan juga rakyat Johor berpisah tiada. Betul. How do you handle it? Basically, how do you handle this? Betul, Chief. Kebawah Duli, Tuanku dan juga TMJ sangat hands on when it comes to bangsa Johor. Bila berhubung kait dengan kebajikan rakyat, bila setiap kali ada bencana, mereka akan minta, saya akan menghadap Pemangku Sultan Johor kadang-kadang 2 kali, 3 kali seminggu. Itu tak termasuk telefon calls. Kebawah Duli Tuanku pun sama. Saya ingat dulu, Chief, masa saya mula-mula jadi Menteri Besar, saya kadang-kadang dapat panggilan daripada Kebawah Duli Tuanku pukul 2 pagi. Tanya pasal isu rakyat. Lepas tu sambung pula pagi, pukul 8 pagi kena menghadap TMJ untuk isu-isu lain. Jadi mereka sangat hands on. Tetapi walaupun ialah dengan tak cukup, saya tak dengan stres, dengan tak cukup tidur dan sebagainya, tapi ia memberikan satu kelegaan kepada saya. Kerana dari segi niat adalah sama. Niatnya adalah untuk menjaga kebajikan 4 juta bangsa Johor. And that keeps me, makes me happy. Saya sebenarnya teruja bahawa kita benar-benar mempunyai institusi raja yang menjiwai rakyat di peringkat akar umbi. Jadi walaupun stres, nak kena menghadap selalu, nak ada titah dan sebagainya, tetapi bila kita tahu hasrat Tuanku, bila kita tahu niat TMJ adalah untuk kebahagiaan ataupun untuk kebajikan bangsa Johor, saya tak ada masalah sebenarnya. Sebab niatnya selari, Alhamdulillah. Nabi, kalau PRN nanti dilaksanakan dalam masa terdekat, PRN lagi? tak, ni cerita Kata selepas dah move on. Cerita selepas. Nak tahu, soalannya lebih kepada Dia nak ketuk lagi ni je. dah give up. Yang tu dah give up. Ni cucuk yang lain pula. Okay. Habis saja PRN, kalau insyaAllah seperti mana diharapkan MB dapat kejayaan, apa perancangan MB 5 tahun lagi? Dia nak terus dalam kedudukan yang sama, perancangan yang serupa, ataupun ada cita-cita yang lebih besar? Personal, you mean? Pertamanya, real, soal saya jadi MB lagi ataupun tidak, saya tidak mahu mendahului apa-apa keputusan. Saya dah belajar daripada PRN lepas. Itu adalah hak mutlak Kebawah Duli Tuanku dan juga Pemangku Sultan Johor. Tetapi kalau ditakdirkan saya menjadi Menteri Besar untuk penggal yang seterusnya, ada banyak lagi agenda nak memajukan Johor ni. We are just halfway of the marathon.
Alhamdulillah apa yang kita dah capai sebelum ini, bagi saya secara peribadi, is just the tip of the iceberg. Dari segi investmentnya, dari segi hasil negerinya, dari segi infra dan sebagainya, kita baru di permulaan. Bayangkan dari segi JSACZ sebagai contoh, kita punya blueprint pun belum kita sign off yet. Tapi kita dah nampak hasilnya. Jadi saya ingin meneruskan usaha yang kita dah buat 3-4 tahun ini supaya kita dapat benar-benar mencapai apa yang kita gagaskan, iaitu agenda Maju Johor 2030. That is the vision lah. Melangkaui tu MB, sebab sebelah saya ni ada aspirasi jadi Perdana Menteri. Yang kat depan saya takkan ada aspirasi jadi Perdana Menteri. I'm happy to be in Johor. Betul? Tak betul. You gelak. Saya gelak. You gelak lah kat saya. Tapi itu you mentioned that to me. He mentioned that to me. Kalau I'm happy here. Kalau bersara kat Johor pun saya pun syukur. Dalam usia begini dapat diberikan peluang untuk memimpin, saya sangat bersyukur. Jadi kalau saya tak ada yalah, kita sokong kawan-kawan yang mempunyai. Ceritanya begini, when I went to Saljana, saya selalu tanya dia, I said, how are you happy here? You happy here? And dia jawab pada saya konsisten, dia kata, yes Chief, I'm happy here, I'm happy in Johor, dan kalau saya hanya di Johor pun saya rasa happy. But there was a second part to that lah, that I said, one day if I'm ever up there, then I'm going to call you back. And then dia kata, that one you kena cakap dengan istana lah. Saya seronok. Yalah, kita biasa wawancara yang berbeza-beza dinamika dia. Yang ni lebih, dia tak ada sensasi, tapi konsisten. Dan saya rasa bukan satu pementasan. Inilah sebenarnya Wan Hafiz yang kita kenal. No, yes or no. Dia no sudden movement. No sudden movements. Kita provoke sikit dia tak. Tapi ni lah Wan Hafiz daripada dulu dia memang macam ni. Dia memang macam ni. So awak punya perwatakan dia memang sesuai dengan Johor lah. Macam menyesal dia panggil saya. Maybe last one daripada saya. Ini saya nak menguji Datuk MB punya ketegasan sikit. Dah umum 56. Dia macam, dia contoh bukan apple to apple, tapi saya nak guna contoh ni juga. Hari tu berlakulah di Negeri Sembilan sedikit pergolakan kan. So UMNO Negeri Sembilan buat keputusan. Lepas tu bila ada perbincangan antara BMX dengan Presiden, lepas tu U-turn. So MB dah kata UMNO Johor, Barisan Nasional Johor akan bertanding 56. Lepas ucapan dia yang dia marah-marah budak-budak semua tu, bila dia dah sejuk balik sikit, dia kata tak apalah, biar saya runding dengan Datuk Zahid. So itu mungkin ada isyarat tanda yang BMX akan bincang dengan Datuk Zahid lah. Macam mana. So kalau ada apa-apa ni permintaan yang berbeza daripada keputusan asal MB, macam mana? Adakah MB masih lagi tetap dengan BN akan bertanding ke semua 56 kursi di Dun Johor? Sebelum saya buat pengumuman tu, Cik, saya telah mendapat blessing daripada pucuk pimpinan Datuk Sri Zahid. Sebab itu saya berani komit angka tersebut. Dan syukur Alhamdulillah, perkara itu disahut sendiri oleh Dr. Zamri, Yang Mohd Datuk Sri Dr. Zamri selaku Setiausaha Agung Barisan Nasional. Jadi saya mempunyai keyakinan bahawa keputusan untuk bertanding 56 tu tetap kekal. Anda juga diikat Presiden. Kita dah dapat persetujuan awal. Memang saya takkan saya buat of course. keputusan tanpa mendapat nasihat dan pandangan. Okey MB, selamat maju jaya. Terima kasih. Dalam pilihan raya negeri akan datang. Kalau ada apa-apa yang
MB memerlukan daripada saya, sebab saya bukan macam Syaril, saya dah jadi ahli biasa UMNO. Saya sentiasa bersedia Terima kasih banyak Chief. untuk Terima kasih. bantu sikit-sikit lah. Tapi saya rasa Syaril pun Kalau walaupun Kalau bukan dia lagi ahli UMNO, ha, tapi kalau turun kempen boleh kot. boleh tolong MB, boleh tolong kawan. Tolong kawan insyaAllah. InsyaAllah. All the best to you, sir. Terima kasih. Okay. Terima kasih Chief. Terima kasih. Thank you. Terima kasih. Thank you. Terima kasih. Sama.